hati telah dimiliki. Orang yang disayang tu ada datang hari ini. Ada ke di hari ini? Tak payahlah tanya, nanti awak cari. Memanglah. Tapi kita tak bolehlah nak cerita lebih-lebih. Nanti kalau tak jadi malu kan, ada disimpan je lah. Kita serah pada Allah Ta'ala lah. Tapi I'm just enjoying myself and the relationship. Industri? Rahsia! Tahu lebih lah. Memang dalam satu produksi bersama? Tak boleh, nanti awak cari. Pada saya, saya rasa terharulah bila kenal anak berkawan dengan kita kan. Tapi sekadar berkawan sahaja. Takat tu lah. Yang special ni, dia special lah. Dia special. Yang special tu kenapa dia special? Bukan dia kriteria yang... Sebab dia orang baik, Pak. Dia baik. Yeah. Berapa tahun muda tu, Kak, kalau boleh share? Alah! dia berbeza daripada saya. Itu je saya boleh cakap. Tapi dia boleh terima anak-anak saya. Kalau dia tak boleh terima anak-anak saya, pada saya tak boleh. So anak-anak Kak macam mana? Ayah, penerimaan ayah macam mana? Ayah cakap, my mother is my mother, my father is my father. Seserius mana juga adakah akak bersedia untuk menamatkan zaman solo akak ke macam mana? Itu semua pada Allah Ta'ala kalau jodoh Tapi saya tak nak cakap lebih. Nanti kalau kita cakap lebih takut. Tapi kita kena pastikanlah family dia boleh terima, maksudnya mak ayah dan sebab dia bujang. So yalah, kita antara kita berdua kan, dan dia boleh terima anak-anak kita, keluarga dia macam mana. Jadi saya, saya pernah kahwin kan, jadi kita tahu berkeluarga bersaudara mana ni, sama ada side dia boleh terima ke tak. So saya memang serah pada Allah Ta'ala lah. Tak ada nak push sebab nak bujang orang. Tapi nampak kat Malaysia macam pasal bahagia boleh cerita pasal. Ya. Dia orang baik alhamdulillah. Kita berdoakan kepada Allah. Kita berdoa, ya. Segan. Yang ni pun saya macam, ya awak tak kisah ke saya tua pada awak ni, saya 53 gila. Dia kata dia suka ke mantap, tak suka budak-budak. Untuk video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.